Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, apa yang Nisa nak buat? Nisa nak buat video about barang keperluan student matrix, okay? Video Nisa yang a day in my life as a matrix student tu dah start blow up. Tiba-tiba je dah berapa K view. So Nisa macam terkejut and ramai gila orang komen. Budak-budak lah komen kan. Ada yang form 4, ada yang lepasan SPM, dia orang tanya about matrix. So ada satu komen ni, dia tanya apa barang keperluan untuk matrix. So Nisa rasa I should make a video about it, okay? Ha, by the way, sekarang baru 3 Julai tau. Result kemasukan matrix dah keluar. For those yang still nak masuk matrix tapi tak dapat, Nisa dapat information daripada IG. Dia boleh buat rayuan 26 Jun sampai 7 Julai. For those yang nak masuk matrix tapi tak dapat, boleh buat rayuan masuk matrix. So korang just masuk je link yang korang pernah daftar matrix tu, korang buat rayuan kat situ, okay? InsyaAllah boleh dapat. Sebab apa tau, Nisa dulu waktu dapat matrix, Nisa dapat matrix Perlis course account, tapi Nisa tukar ke matrix Selangor and course science. Alhamdulillah Nisa dapat masuk course science tu and dapat tukar juga dekat matrix Selangor sebab Nisa buat rayuan tu. So korang cuba-cubalah, okay? Nisa nak start the video about barang keperluan yang student matrix patut ada lah. First of all, of course dekat bilik. Satu bilik ada kongsi dengan 4 orang. Nisa cerita ni pasal matrix Selangor tau, bukan yang matrix lain-lain tu. Matrix lain-lain Nisa tak tahu. Kalau matrix Selangor ni, kalau korang masuk bilik, dia akan ada divider tau. Cik, divider! Dia akan ada 4 katil and bagi Nisa, dia more privacy lah sebab dia tutup kan. Tapi tak adalah tutup macam dalam bilik ada pintu lah, tak. Dia dalam satu bilik tu ada divide lah 4 katil. So macam tu lah. Barang pertama yang korang kena bawa is cadar dengan bantal. Sebab apa? Sebab matrix ni dia tak ada providekan cadar tau. Bantal pun dia tak ada. Dia just providekan tilam sahaja. Kalau korang tak bawa cadar, tak bawa bantal, korang tak selesa lah nak tidur tu. Lepas tu korang tak perlu kot bawa langsir. Sebab langsir tu matrix memang dah sediakan untuk setiap bilik lah. Lepas tu korang bawa kipas kecil, kipas yang boleh bawa merata-rata tu ha. Kipas tu korang boleh bawa. Jangan bawa kipas meja atau kipas berdiri eh. Sebab matrix ni dia punya current untuk providekan electricity tu dia tak kuat tau. Dia tak boleh ha. Extension pun sebenarnya tak boleh bawa lebih daripada 5 plug tu. Depan paling pun boleh 3 je. Sebab kan, contohlah kalau anda kata ada sekali tu korang bawa kipas meja, kipas berdiri, korang tak direct daripada Swiss bilik tu, korang guna extension, lepas tu korang tambah lagi barang-barang yang guna electricity yang banyak, so the whole aras akan blackout. Andai katalah, Nisa cerita ni based on pengalaman lah kan. Andai kata the whole aras tu blackout hari Jumaat petang dah lepas pukul 5, tiba-tiba blackout. So hari Jumaat malam, Sabtu, Ahad, takkan ada elektrik ya aras korang. Sebab apa? Sebab pihak electricity tak ada. Diorang cutilah habis masa bekerja diorang kan. Hari diorang kerja office hour. So kalau tiba-tiba blackout, tak adalah elektriknya. So jadi kesianlah kat korang, nanti panas. Matrix Selangor tu dia panas. Kalau tak hujan dia panas gila. Dia bahang. So tak best lah kan. Next, korang kena bawa power bank, okay? Power bank is important lah bagi Nisa. Sebab Nisa jenis keluar daripada pagi sampai malam. Malam pukul 11 baru Nisa masuk bilik. Macam tu. Faham tak? Sebab busy lah matrix.
Lepas tu dekat meja belajar korang kena ada table lamp. Sebab apa kena ada table lamp? Sebab dekat Matrix Selangor ni dia akan providekan satu lampu dekat ceiling tu. Setiap katalah ada satu. So anda katalah korang ni jenis yang study waktu malam. Lepas tu tiba-tiba ada roommate korang yang tak boleh tidur kalau bercahaya. Korang bayangkan dia nak tidur tapi korang nak belajar. So bila korang nak belajar, korang akan buka lampu atas tu. Lampu atas tu dia akan bagi cahaya dekat, dia nampak terang lah satu bilik tu sebenarnya. Kira macam mengganggu lah. So better korang ada table lamp untuk korang belajar. And also kalau korang nak alas meja boleh, kalau tak nak pun tak apa. Sebab Nisa 2 tahun dekat Matrix, meja Nisa tak seburuk-buruknya lah. Faham kan? Nisa macam tak perlu pun alam meja untuk Nisa selesa. Nisa tak ada alam meja pun Nisa boleh selesa macam tu. Tapi kalau korang jenis yang nak nampak estetik kan, boleh je bawa alas meja. Okay, untuk almari, almari bilik, dia jenis yang macam almari kat asrama kan. Lepas tu atas tu dia ada ruang, lepas tu tempat penyangkut, lepas tu kosong terus. Dia tak ada storage-storage semua tu. So korang, Nisa sarankan untuk bawa storage box untuk simpan barang-barang korang lah. Supaya ada banyak lah tempat-tempat untuk korang simpan barang kan. Lepas tu untuk baju, baju untuk korang pergi kelas, ada juga yang komen. Baju ni macam pergi universiti ke, kena spesifik ke bajunya, kena macam sekolah ke, tak. Ada juga yang tanya, boleh ke pakai jubah? Setakat ni Nisa pergi kelas, banyak kali dah Nisa pakai jubah. Nisa pakai abaya, banyak kali je. Lepas tu baju kurung mestilah kan, untuk korang nampak proper sikit pergi kelas. Tapi Nisa jenis pergi kelas yang lagi selesa pakai seluar. Nisa akan pakai macam blouse and then seluar. Blouse seluar macam tu. Color tak adalah spesifik macam kena hitam-hitam je, tak. Dia random, tak kisah. Asalkan korang selesa and sopan pakaiannya, okay? Lepas tu korang bawa lah baju-baju untuk korang beriadah petang tu. Tak pun korang nak baju tidur, itu ini. Lepas tu, benda ni kira penting lah bagi Nisa. Maggi cup, biskut dengan Nescafe or Milo paket yang tu lah, untuk buat air tu kan. Sebab apa? Sebab hujung bulan mesti korang rasa macam pokai gila. Sebab Matrix ni dia providekan RM250 sahaja untuk allowance sebulan. Bagi Nisa macam RM250 tu tak cukup untuk makan sebulan. Sebab apa? Korang kena beli buku lagi. Untuk awal-awal sem korang kena beli buku. Buku satu dah RM40. Korang bayangkan ada 4 subjek. So dah tolak itu. Makanan kat kafe dia mahal-mahal, tahu tak? Lepas tu ada yang tanya, dekat sana boleh basuh tangan ke? Boleh, dekat Matrix ni boleh basuh tangan. Korang nak basuh tangan boleh, korang nak dobi pun boleh. Sebab Matrix ni dia akan providekan dobi untuk korang. Kalau anda kata korang macam busy gila, tak ada masa nak basuh tangan, korang boleh pergi dobi. Dobi dia ada mesin basuh dengan dryer. Mesin basuh dengan dryer ni total harga untuk mesin tu function is RM3.50 sahaja. So kalau korang nak guna mesin basuh and dryer, so RM7 lah total kan. Tapi Nisa selalu guna dryer tu lebih sikit. Sebab dryer tu dia macam, dia tak kering tau. Kalau sekali dia buat RM3.50 tu tak cukup. Dia tak kering, tak kering habis. Lepas tu korang boleh je beli berus, hanger. Hanger kenalah, sebab hanger dia sangat diperlukan. Sebab bila korang nak sangkut baju, sidai baju, korang kena guna hanger. Korang tak boleh jemur macam dekat rumah yang jenis macam tu-cantu. Korang tak boleh, sebab Matrix ni ramai orang ya. So kalau korang nak jemur macam tu, sangat selfish ya. So better korang beli hanger banyak-banyak untuk korang sidai baju lah macam tu. So bila korang sidai guna hanger, banyaklah space untuk orang lain sidai juga.
penyangkut baju ada je dekat dalam bilik, tapi dia sangat sikit dan sangat kecil. So kalau nak kongsi untuk 4 orang tu sangat tak cukup ya ruang. So korang boleh sidai kat luar. Lepas tu bag Nisa dulu waktu matric, Nisa akan providekan 2 bag. Satu bag belakang dengan satu bag tepi. Tote bag tu, bag belakang Nisa akan guna waktu hari yang guna banyak subjek tau, guna banyak buku. Lepas tu kalau yang tote bag tu Nisa akan guna macam kalau hari yang tak banyak guna buku. Lepas tu kalau hari yang petang-petang, malam-malam Nisa nak keluar pergi practice ke apa, Nisa bawa tote bag tu lah, senang. Lepas tu korang kena sediakan stationery dengan buku panjang. Buku panjang ni kalau boleh each subject korang sediakan lah. Atau ada yang tanya, laptop dengan iPad penting ke untuk matric? Macam Nisa kan 2 tahun, student 2 tahun matric. So bagi Nisa, iPad ni taklah penting sangat. Tapi untuk zaman sekarang, yes. Hari tu ada peranti siswa. Bila dah ada peranti siswa, so ramailah yang dapat kan dalam kelas tu. So ramai yang guna gadget sebenarnya. And laptop ni dia penting kalau nak buat assignment je, sebab assignment dia banyak print-print. Oh, also printer dia tak wajib. Kalau boleh jangan bawa printer, sebab printer dia tak function sangat pun. Dia macam dia akan function bila assignment ataupun assignment je lah dia function. Lepas tu dia tak guna dah, menyemak je lebih lah macam tu. Tapi kalau printer ni dia senang, sebab printer kita nak jimat duit. Sebab apa tau, kan kertas kan, kalau korang nak pergi koperasi kedai buku untuk korang print, sehelai tu 60 sen. Sehelai depan belakang 60 sen black and white. Macam mahal lah bagi Nisa. Sebab kita kan student, tapi harga macam tu mahal. So kalau assignment tu sampai bermuka-muka surat, mahal lah. Okay, lagi slipper korang kena bawa. Slipper, kasut. Kalau korang atlet, kasut sukan untuk court, kasut sukan untuk track, kasut sukan untuk padang. So korang kena bawa ya. And also korang boleh je bawa kalau korang jenis macam suka sukan sendiri kan. Contoh macam bola tampar, korang ada bola tampar sendiri, korang boleh je bawa. So korang masuk matric ni memang korang kena bergaul. So bila korang ramai kawan, senang. Korang boleh macam korang nak bersukan sama-sama, korang nak masuk tournament, korang nak pergi kakom, korang nak pergi buat persembahan dekat matric, semua boleh. Asalkan korang jenis bergaul lah, janganlah jenis duduk dalam bilik je manjang. Okay, itu sahajalah untuk video kali ni. So korang jangan lupa like, comment, subscribe and share. Okay, kalau korang suka video-video macam ni ataupun korang ada idea untuk Nisa buat video lain, korang boleh je komen kat bawah. Bye.